Batu-batu pecah bang. Seinci kot, besi hodoh seinci. Kita tengok, tembus ke tak tembus. Haa ni. Okey bang, abang tahu tak ni apa benda? Haa ni, sini. Tengok ni, yang YouTube ni. Haa ni, tengok ni. Rapat sikit, rapat sikit, rapat sikit. Haa ni, dia masukkan paku. Pam, melekat paku ya bang. Haa ni, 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 tengok ni eh. Ha, ini dia masukkan paku semua. Tap. Fuh, dah tak payah aku, dah tak payah pakai tukul lah bang macam ni. Pap. Fuh, ni. Tap. Batu-batu pecah bang. Gila. Oh ni. Paip ni. Paip berapa inci eh ni? Tembus ah ni. Ush, bang, beam pun tembus punya ni. Ah tak apa. Kita try, kita main dengan mesin ni. Boleh tembus ke tak? Jom kita tengok. Subscribe channel YouTube saya sekarang bang. Ataupun langgan channel YouTube saya. Kalau view video saya rendah, siapa nak tanggung? Siapa nak tanggung? Gurau ke bang? Ok bang, saya beli ha, ni. Saya dapat ni, satu panca dia ha, ni, mata dia ha, ni. Bukan paku biasa-biasa bang. Kena paku special dia ha, ni. Ok tak apa bang. Lepas tu dapat ni. Dapat ni. Saya beli kat Shopee ni. Nanti saya bagi link. Tolong tangan. Ini untuk telinga. Tak apa. Ini je lah saya nak tunjuk. Jom nanti kita test. Betul ke boleh tembak besi? Boleh paku besi, paku simen. Ni. Senang kerja banyak kerja ni. Senang ni. Okay, jom. Saya nak test spotlight solar. Dah tak payah pakai bil elektrik dah. Okay, ni malam ya. Malam. Cuba saya on. Terang bang. Tengok bang sekeliling. Terang. Puas hati. Buka dia pun luas. Dah tak payah bayar bil elektrik dah. Kalau berminat, WhatsApp je Faiz Hardware. Ada 1 tahun waranti. Dah tak payah bayar bil elektrik. Okey bang, kita test. Ni pomen kita. Sini, tunjuk. Ni paku dia. Paku dia macam ni. Masuk kat dalam ni. Tunjukkan, masuk. Masuk kan? Masukkan macam tu. Okey, kita nak tembak simen ni. Kita nak tembak simen ni. Tembus ke tak tembus? Kita pakai safety first eh. Kita pakai ni. Okey. Tembak. Berdesing bang. Oh. Rapat. Mana-mana rancak. Rapat. Mana-mana rancak berdosa. Rapat. Oh. Ni bang. Paku dia panjang ni rapat bang ni. Jadi rapat. So apa rahsia dia bang? Boleh rapat ni. Ni. Ni ada belerang. Dalam ni ada belerang. Dalam ni ada belerang. Belerang ni yang letupkan paku ni di ke depan paku ni. Dia masuk terus ke simen. Macam pistol juga bang. Ni lah konsep pistol dia. Okey bang, simen memang dah tembus. Kita try besi hollow pula. Ni, besi hollow ni. Tengok ni. Zoom in sikit, zoom in sikit. Nanti orang tak jaya. Ni. Tebal dia. Ni. Seinci kot, besi hollow seinci. Kita tengok. Tembus ke tak tembus? Ni. Okey bang, sekarang ni, tengok belakang ni. Shopee Faiz Hardware dah jual dah barang-barang works, Eurohit, Makita, Bosch, Waxmaster, kaca, barang-barang top brand pun ada juga dekat Faiz Hardware ni. Apa yang bestnya? Kita review dulu, buat video, bagi customer puas hati. Tak puas hati lagi? Datang sini, Faiz, nak test mesin rumput bateri. Ambil, test, pergi dekat tu Setia Alam Padang tu, main sendiri. Boleh dekat Faiz Hardware. Nak test nak main sendiri, test nak main sampai puas. Nak beli boleh, tak nak beli pun tak apa. Saya nak customer puas hati. Guna, try, nak beli-beli, tak nak beli, tak apa. Itu pilihan customer. Terima kasih sebab support Faiz Hardware. Komen banyak-banyak, spam komen banyak-banyak kat video ni. Bagi view dia tinggi. Melekat. Kemik sampai kemik lah. Orang Negeri Sembilan kata, molokat benar lah. Ni, molokat benar. Ni. Meletup bang. Saya sarankan abang kena pakai earplug. Kalau tak, berdesing telinga. Dia dah bagi dah ni. Kesimpulannya bang kan, memang padu lah benda ni. Tak dinafikan lah, dah tak payah dah. Pakai wall plug lah, pakai drill lah. Ini pun dah okey dah. Untuk kerja-kerja rumah, ringan-ringan. Cepat masa. Tapi hati-hati ya bang. Jangan tangan sini, tak mau. Hati-hati guna ni. Apa-apa mesin pun, kita kena ada safety juga. Link saya beli kat mana, saya tinggalkan kat bawah.
Nanti dulu bang. Jangan pergi mana-mana. Tengok video yang lain. Saya review mesin yang lain. Ataupun abang komen kat bawah ni. Mesin apa yang abang nak saya beli. Lepas tu saya buat review. Selagi abang tak tekan video yang lain, saya tak nak ke mana-mana. Kalau view video saya rendah, siapa nak tanggung? Siapa nak tanggung? Tengok sekarang.